Bangunan Lakis. Sekarang kita pergi ke Masjid Legend ni, Masjid Al-Qadim. Okey, lagi semayang dulu dengan Zohor. Okey, this is it. So beautiful. This is Masjid Legend. Ah, tempat wuduk lelaki ni dia. Alah, mata kamu mana? Ini tempat wuduk lelaki. Go. So tu ada tangga naik atas. Jom kita pergi tengoklah. Cantik dah masjid tu ke? Ya, kita masuklah. Oh, masjid ni masjid. Oh, cantik lah. Oh, legend. Cantik kan? Oh, saya. Thank you.